Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD membenarkan kadar khas 10% lebih daripada kadar biasa bagi perjalanan bas ekspres mulai 10 hingga 27 Julai ini. Kadar khas itu bagi memastikan perkhidmatan bas ekspres tidak tergendala menjelang Aidilfitri nanti. Kesemua bas ekspres tambahan pada musim perayaan yang bertolak dan tiba di Kuala Lumpur menggunakan Terminal Bersepadu Selatan TBS. Pengguna dinasihatkan membeli tiket bas daripada kaunter tiket yang sah sahaja bagi mengelakkan penipuan dan kegiatan ulat tiket. SPAD akan terus meningkatkan pemantauan dan operasi penguatkuasaan bagi memastikan jumlah bas mencukupi.